لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر Allah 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 ya Allah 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 ya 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 Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah Allah, Allah ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah Allah ya Allah, Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah, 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 يا الله, الله, يا الله الله, Allah ya Allah, Allah ya. No. yeah uh الحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله. والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر Allah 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 ya Allah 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 ya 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 Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah, Allah Allah, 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 Allah Allah, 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 Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah. قلبي لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد آيات 153، ماتيجا سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين وهي أرى ينبر إيمان Naklah kamu memohon pertolongan dengan kesabaran dan sembahyang. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Ayat ini mengajar kepada kita untuk kita memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara kita bersifat sabar pengarang kitab dalil tafsir al-jalalain menyatakan alal al akhirah istainu alal akhirah bisabr 'ala at-ta'ah wal bala was-salah khusaha bidzikri li takarruriha wa aizamiha inna allaha ma'as sabirin ay bil aun wa orang orang yang beriman naklah kamu memohon pertolongan ke atas akhirat itu dengan sabar yakni dengan sifat sabar di dalam ketaatan dan dalam menghadapi ujian dan sembahyang dan dengan cara kamu mendirikan sembahyang Dikhususkan sebutan sembahyang itu kerana berulang-ulangnya sembahyang itu Dan besarnya kedudukan sembahyang itu Sembahyang ini berulang-ulang tiap-tiap hari Dan besarnya ibadat sembahyang berbanding dengan yang lain. Inna Allah ma'as sabirin sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala beserta orang-orang yang sabar. Beserta di sini dengan arti menolong orang-orang yang sabar. Bil'auni dengan pertolongan. wahai oh orang-orang yang beriman mohonlah pertolongan dengan sabar yakni dengan mengekal dengan sabar yakni di atas taat ay ala dawamiha yakni dalam mengekalkan dirimu di dalam ketaatan sawaun kanatitt taat fi'lan aw tarkan sama ada kesabaran itu sama ada ketaatan itu berbentuk melakukan perbuatan atau meninggalkan larangan jadi taat ini terbahagi dua if'al kadza la taf'al kadza lakukan yakni jangan lakukan yakni. Jadi ketaatan itu terhimpun pada suruhan dan larangan. Buatlah yang jangan buat yang Buatlah semayang, jangan buat mencuri. Buatlah puasa, jangan buat berjudi. Jadi hak suruh satu bab, hak larang satu bab. Apabila suruhan kita lakukan, larangan kita jauhi, kita merupakan orang yang taat. Jadi ketaatan kepada Allah ni dua jenis tu ya. Buatkan sesuatu perbuatan, tinggalkan sesuatu larangan. Yang Allah larang iaitu benar-benar haram tinggalkan. Yang Allah suruh yang benar-benar wajib lakukan. Kalau suruh tu sunat sedaya upaya kita buat. Kalau suruh tu makruh sedaya upaya yang kita tinggalkan. Tapi kalau suruh tu wajib dengan haram tidak ada tolak ansur. Yang wajib mesti dibuat. Yang haram mesti ditinggalkan. Kalau buat sebaliknya maka orang tu tidak taat bahkan orang itu buat maksiat. Buat dosa. Wahai orang beriman, muhunlah pertolongan Allah dengan cara sabar dalam ta'at. Sabar dalam melakukan suruhan Allah dan dalam meninggalkan atau menjauhi larangan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alal bala dan di atas ujian-ujian Allah subhanahu wa ta'ala. Dikatakan, Al-masa'ibu bi aqsamis sabri thalatatun perkara-perkara yang merupakan ujian dalam menghadapi dan dalam menuntut kesabaran itu ada tiga jenis. Kita sebut dah selalu, cuma kita ulang kerana pengarang kitab ini sebut balik. Pengarang kitab sawi ini sebut tiga jenis sabar itu. Yang pertama, sabrun ala ta'ati bidawami fi'liha. Sabar dalam ketaatan dengan mengekali dalam melakukan ketaatan itu. Yang kedua sabrun 'anil ma'siyati bidawami tarkiha. Sabar daripada melakukan dosa dengan mengekalkan diri dalam meninggalkan dosa. Dan yang ketiga sabrun 'alal al bala. Sabar di atas balak atau ujian Dengan memuji Allah dan bersyukur kepada Allah di atasnya Fayakunu syakiran ala sarra'i wa Maka orang itu orang yang bersyukur di atas kesenangan dan kemudaratan Kesenangan pun dia syukur Kerana dia dapat kesenangan Kemudaratan pun dia syukur kerana walaupun dia menghadapi kemudaratan tapi tidak lebih mudarat daripada yang sebel yang, lebih teruk daripada itu dan bukan mudarat di sudut agama mudarat di sudut dunia dibicarakan oleh sebahagian ulama dalam bab uh, sabar dan syukur seperti imam asy-sya'bi kalau tak silap dia kata aku menghadapi bala Aku masih boleh bersyukur kerana mengenang kepada tiga empat perkara. Salah satu kerana bala itu menyebabkan aku dapat pahala apabila aku hadapi dengan tabah dan sabar dan apabila aku boleh membaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kerana orang yang membaca suasana ayat itu ketika menghadapi musibah dan bala Allah berikan keampunan Allah berikan rahmat. Allah berikan petunjuk. Ulaika 'alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Dan aku masih boleh bersyukur apabila kemudaratan itu bukan pada agama tapi dia hanya pada dunia. Dan aku masih boleh bersyukur apabila aku melihat ada orang lebih teruk daripada yang aku hadapi. Dua, tiga, empat perkara itu menyebabkan aku masih mengucap Alhamdulillah. Walaupun aku menghadapi bala dan disebutkan dalam sebuah hadis. Apabila kita bertemu dengan sesuatu yang kita suka. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Apabila kita jumpa dengan sesuatu yang kita tak suka. Alhamdulillahi ala kulli hal. Dua jenis bacaan ketika menghadapi dua suasana satu benda kita suka satu benda kita tak suka dua-dua tu mula dengan alhamdulillah kita dah baca dalam kita azkar hari itu. kita terjemah azkan belakang-belakang tu satu hadis mengajar kepada kita orang yang beriman bila bertemu dengan suasana yang dia suka sunat dia baca Alhamdulillahilladzi. Segala puji bagi Allah yang bini'matihi dengan nikmatnya itu tatim musalihat. Sempurnalah segala yang baik. Dan bila dia berjumpa dengan benda dia tak suka, sunat dia baca alhamdulillahi ala kulli halin. Segala puji bagi Allah di atas setiap keadaan. Jadi yang ketiga sabar dalam menghadapi ujian dan bala. Daripada tiga jenis sabar ini yang paling susah sekali sabar daripada dosa maksiat. Ha, sabar nombor dua. Sabar daripada melakukan dosa itu susah. Orang hadut terima rasuah. Dia payah nak berhenti rasuah. Melainkan dia kena ada waktu untuk duduk dengan Allah Taala. Orang yang buat dosa, macam mana nak jauh dosa? Dia kena ada waktu duduk dengan Allah. Dalam kita tafsir ketika mentafsirkan ayat Suhuf Ibrahim wa Musa dikatakan dalam suhuf yang terdahulu seorang mukmin itu perlu memili, perlu membahagikan masa yang Allah anugerahkan kepadanya itu kepada tiga. 24 jam kita dapat setiap hari bahagi tiga. Satu masa dengan keluarga. Yang kedua masa dengan masyarakat. Yang ketiga masa dengan Allah Ta'ala. Tiga masa ni kena ada kat kita. Jangan jadi dua. Jangan jadi satu. Masa dengan keluarga, kena ada untuk duduk dengan keluarga. Ada orang dengan keluarga pun tak dan duduk. Mak tak dan duduk dengan anak. Ayah tak dan duduk dengan anak. Mak kerja pejabat ni, ayah pejabat ni. Anak terbiar tidak ada pendidikan Anak semayang kata semayang Mak pak tak peduli Yang tahu dia cari duit Dapat gaji Lepas ha, anak nak beli baju sekolah Bagi duit Anak nak Beli supermarket bagi duit Anak nak buat apa pun Dia boleh bagi duit Tapi dia tak boleh bagi pan Pemerhatian terhadap perangai anak dia Anak dia semayang subuh ke tak semayang subuh. Anak dia apa puasa ke tak puasa, tak dan mak ayah kalut. Kalau ada mak ayah kalut betul tu hantar anak pergi asrama. Yang semayang cukup asrama tu. Ngaji sekolah yang sedemikian. Ada orang belah Selangor tu. No. Pak pun kerja hebat, mak pun kerja hebat, Mak jadi pegawai sekian, pak jadi pegawai sekian, tak dan nak tengok anak dia hantar anak duk asrama. Berajah satu duk sekolah agama. Ah uh, asrama sekolah agama, Semayang, lekat daripada ajah satu. Harap duk di rumah bagi bibik tengok, bibik pun tak leh percaya agak kadang-kadang. Bibik tekat bagi makan, basuh baju boleh, tapi nak suruh nak suruh baca Quran susah. Jadi saya pernah jumpa ibu bapa yang dua-dua kerja -dua hebat. Anak mereka hantar masuk asrama. Pasal apa hantar masuk asrama? Kami tak ada tengok. Sat outstation, sat terbang sana, sat terbang sini. Ha, pasal apa terbang? Pak kerja kepada terbang. Ha, kerja kepada terbang mana nak dan duduk di rumah. Kena keluar terbang selalu. Mak, mak kerja pengarah pengarah tu mesyuarat sana mesyuarat sini meeting sana meeting sini waktu pejabat akhirnya dia kata kalau biar anak dia di rumah hmm, tak ada apa maka dia hantar anak dia duduk asrama anak dia pun berjaya mengaji elok pergi sampai negara Arab sana tu mengaji Mesir mengaji mana ah, mak pak lega anak aku walaupun aku tak boleh jaga tapi orang lain tolong jaga ni mak ayah tak boleh duduk di rumah Ajar daripada pagi sampai petang, malam syurat lagi, lepas tu pergi kursus sana kursus sini tabang sana tabang ni, anak tabang kot lain Jadi anak kita Kena ada masa Bini dengan lelaki, kena ada masa Jadi kena ada masa dengan keluarga Makan dengan keluarga Bersembang dengan keluarga Jangan seminggu tak jumpa keluarga langsung Ha, ada seorang tu dia kata saya ni balik rumah anak Lena nak keluar rumah anak tak mungkin tidur ni. Tu tak kenal anak. Anak tak kenal pak. Anak kecil-kecil tak kenal pak. Pak cik kerja apa? Dia ada driver lori. Lori tanah. Dia keluar pergi kerja lori tanah. Anak tak mungkin semayang subuh ni. Dia balik rumah letih sayup ke 10-11 nak tidur lah. Anak kata aku ada apa Kata, tak ada Ah, kerja siang duk ada sana. Balik, balik anak dah tidur. Mangkit anak tak pergi tidur ni keluar. awal. Eh. Tu cerita zaman dulu Lah Lalu, ni orang tak ambil di tanah lah. Jadi tak ada masa mak ayah dengan anak tak boleh. Ada masa dengan keluarga. Yang kena dengan masyarakat. Dengan masyarakat kalau kita pergi kerja dengan orang tempat kerja kita, bos kita ke, kawan kita ke, dengan jiran kita, dengan sesiapa yang duduk luar rumah kita. Orang-orang duduk luar rumah kita tu dianggap masyarakat. Maka kena ada masa bermasyarakat dengan orang. Orang sakit pergi ziarah, orang mati pergi ziarah, orang buat kenuri pergi tolong makan. orang buat kenuri tolong makan. Di samping tolong makan kalau rajin ni tolong basuh. Tolong basuh pinggan, tolong penat kemah, tolong bagi terjun kemah. Bantu masyarakat. Masyarakat dia tak peduli orang sakit tepi rumah pun dia, dia, dia tak tahu orang mati pun dia, dia tak dia tapi tengok orang buat kenduri pun dia tak pergi makan. Masyarakat kata dia tu tak boleh tumpang. Dia tu tak sedap panggil lah bukan kenduri, tak akan mai eh kami kenal dia tu nanti dia kenuri dia tahuan ah eh? ah ha, dia kenuri pula kami tak pi ah eh? pasal 40 biji rumah duk kenuri bertahun tahun dia tak ada nampak muka dia pi tang mana tau ada orang dalam kampung bila dia kenuri dia riau tepi kawah pasal apa aku buat kenuri tak ada siapa mai orang marah ke dah hah pun tak nak pi kat orang orang buat kenduri hang tak pi orang sakit mati demam hang tak peduli adik beradik hang mati ha hang tanggung sendiri hang buat kenduri hang makan seorang-seorang jadi dengan masyarakat kena ada dengan jiran dengan kawan dengan bos dengan pekerja dengan YB dengan siapa-siapa hak duk luar jangan di rumah dia masuklah rumah keluarga dia saja masyarakat aku tak kenal tak boleh ada kawan-kawan masyarakat dengan kawan tempat kerja, anak bini tak peduli, tak jadi juga. Itu jenis kedua. Jenis ketiga, kena ada masa sa'atun yakhlu fihi rabbahu. Satu saat dia berkhaluat menyendiri tinggai masyarakat, tinggai keluarga. Untuk duduk dengan Allah. Yakhlu fihi rabbah. Bersendirian dengan Allah Ta'ala seperti waktu tahajud bangkit semayang tahajud tinggal keluarga tinggal masyarakat kita duduk atas jadah kita dengan Allah Ta'ala seperti semayang lima waktu tinggal orang lain juga kerana kita menghadap Allah Ta'ala masa itu semayang lima waktu semayang sunat semayang tahajud Baca Quran, istighfar, zikir, baca kitab. Kita dengan Allah masa itu. Karena kita nak beribadat dengan Allah Ta'ala. Tak boleh peduli masa tu keluarga. Tak boleh peduli masyarakat. Kalau duduk kira dengan keluarga, sejadah pah ke mana, tahajud pah ke mana. Masa tahajud tu kalau kita semayang, kita fikir. Kalau aku matilah ni malaikat maut ambil nyawa aku. Cukupkah bekai aku nak masuk kubur, nak duduk alam baka Dengan dosa yang berlambak-lambak yang Aku buat. Dengan ibadat yang lintang pukang yang aku lakukan Orang puasa boleh baca Quran banyak juzuk Aku juzuk pun tak habis eh. Orang puasa boleh semayang jemaah Boleh zikir aku lintang pukang zikir Maka dengan muhasabah diri Orang boleh puasa jaga Orang boleh jaga kelakuan baik Aku duk terima rasuah eh. Kalau mati tengah duk terima rasuah ni Boleh masuk syurga ke? Jangan kita fikir eh lambat ya aku nak mati ni sihat wala afiat ni. Hadu mati lalu ada sakit banyak-banyak ah, aku tak ada sakit apa. Tak tahu kena serangan jantung. Kalau aku mati kena serangan jantung lah ni. Apakah bila jantung aku terhenti aku berpeluang untuk dapat redha Allah? Minta peluang dapat keampunan Allah, peluang untuk bawa bekal masuk alam baqa dengan perangai aku yang ada lah ni. Kalau fikir lagu tu orang tengah duk buat dosa, duk buat duk terima rasuah dia berhenti daripada rasuah dia. Orang yang malas pergi masjid dia akan berubah jadi pergi masjid. Orang yang malas mengaji dia akan berubah jadi mengaji. Pasal dia fikir kalau aku mati lah ni. Tak tak cukup bekal lagi ni. Teruk lagi ni. Maka dia perbaik bagi jadi elok. Ni pasal tak nak fikir hal tu, duk fikir duitlah. Pikir Allah duit aku sikit nak bagi banyak macam mana. Hati aku tak gembira macam mana nak berhibur. Duk pikir hiburan, makan, duit, tidur. Nak tidur, tidur, tidur. tidur tahu mana, nak makan lauk apa, nak ni nak buka puasa, nak makan apa. Pikir makan, pikir duit. Macam mana macam mana jalan aku nak cari duit. Pikir hak tu saja, Cina pun pikir, Hindu pun pikir tu. Orang kapiak pikir, pikir duit, orang kaya begak nak cari kemewahan kesenangan hiburan orang picak tak orang kaya tapi tapi kan akhirat dia depa tak percaya akhirat tapi kita orang beriman percaya kepada akhirat kita orang beriman yakin Allah perhati kita Syeikh Syarawi rahimahullah dia baca satu satu hadis dia kata kalau kita ni orang yang beramal, kita orang yang bergerak atas muka bumi, kita orang yang hidup atas muka bumi, kita kena memiliki satu kepercayaan dan keyakinan bahawa Tuhan kita Allah Subhanahu Wa Taala tu sentiasa memerhati kita. Kalau kita tak percaya kata Allah duk perhati kita, berarti kita belum betul iman. Ah, orang tak nampak, Allah Ta'ala pun tak nampak aku lah. Ha, iman kita tak betul. Masih lagi tak jadi orang Islam. Masih lagi kufur, kafir. Kenapa? Dia tak percaya Allah bersifat maha melihat. Maka bila kita salah satu pegangan yang kena ada dalam hati kita, Allah Ta'ala di antara sifat dia yang dia miliki ialah basar. Sama basar kalam. Basar adalah melihat yang sentiasa melihat kita. Bila kamu yakin Allah melihat kamu, tiba-tiba kamu tak buat yang Allah suruh, kamu tak tinggal yang Allah haramkan, berarti kamu merasa pemerhatian Allah itu benar lekeh. Lima za taj'aluni taj'alu taj ahwanan nadirin. Bila kamu percaya dan yakin aku duk perhati kamu, Kenapa kamu jadikan aku ni pemerhati yang lekeh? Oh, ah, yang biasa saja. Kalau Allah duk perhati saya, saya masih duk buat jahat, maka saya berasa pemerhatian Allah tu biasa. Sedangkan kalau Allah perhati saya, saya berasa nak buat jahat, saya tak berani buat. Saya saya tengah duk buat jahat, saya kena berhenti. Kerana Allah itu maha berkuasa membalas terhadap perbuatan jahat saya. La la tu atau masa akan datang. La Allah Taala boleh balas dah di atas kejahatan orang jahat. Akan datang Allah boleh balas. Maka saya bimbang kepada balasan buruk yang takut timpa saya. Maka saya tengah nak buat jahat. Saya berhenti, saya bertaubat. Saya pernah buat jahat, saya berhenti dan bertaubat. Kerana Allah itu pemerhati yang maha berkuasa untuk melakukan apa juga tindakan mengikut kehendak dan kuasanya. Baru dia berasa, oh Allah perhati aku ni aku kena takut. Aku tak berani buat. Kerana pemerhatian Allah bukan dia perhati saja. Tapi ada perhitungan dia, ada balasan dia. Cuma dia bagi tangguh balasan itu nak bagi peluang saya untuk sedang diri. Kalau duduk tak sedang juga, sampai satu masa dia hukum masa tu menyesal tidak ada kesudahan. Orang hak terima rasuah, orang hak mencuri, orang hak tak semayang, orang hak tak puasa. Tidak dihukum sekarang sebahagiannya. Tak puasa pun duduk sihat situ lah. Hak puasa sakit tanum sakit tanum ni. Tak semayang pun duduk sihat situ lah. Hak semayang sakit tanum sakit tanum ni. Hak tak semayang duit banyak. Hak duduk semayang tak ada duit. Allah uji sedemikian kadang-kadang supaya mereka tidak terus menerus berada dalam perkara yang salah. Jadi kita perlu masa itu. Masa sa'atun yakhlu fihi rabbahu. Satu masa kamu berkhalwat. Menyendiri, meninggalkan masyarakat, meninggalkan keluarga, meninggalkan sesiapa. Duk seorang-seorang atas jadah untuk kita memikirkan tentang diri kita untuk kita merenung perbuatan jahat yang mungkin ada untuk kita tinggalkan merenung perbuatan baik yang masih sikit kita lakukan untuk kita tingkatkan kerana satu masa kita akan masuk kubur akan duduk seorang macam kita duduk seorang atas jadah kita duduk atas jadah tengah-tengah malam seorang-seorang sebelum subuh kita akan duduk dalam kubur seorang-seorang jadi saya nak duduk dalam kubur seorang-seorang ni, saya nak nak kebahagiaan di dalam kubur. Sayalah duduk seorang-seorang atas jadah. Macam mana dengan dosa saya apakah sudah ditinggalkan dan bertaubat. Macam mana dengan ibadat saya apakah sudah dilakukan dan dipelihara serta ditingkatkan. Macam mana dengan kelakuan dan akhlak saya Apakah masih kelakuan yang jahat Atau sudah bertukar kepada yang baik Kita tanya diri kita Kita cek diri kita Kita kenai diri kita Haduk tak mana Haduk A ke B ke C Haduk Ibadat banyak ke Jahat banyak ke Baik banyak ke Jahat banyak ke Kita kenai Maka ketika kita memikirkan sedemikian Kita bertaubat kita memperbaiki diri yang disebut sebagai muhasabatun nafs muhasabah diri dan mengubah diri kita kalau kita ada masa sedemikian tapi kalau kita semayang fardu pun lintampukan sunat pun tak peduli tahajud pun tak kena. yang kita fikir siang malam macam mana aku nak berhibur macam mana aku nak bersukaria macam mana aku nak bagi duit aku banyak, macam mana aku nak bagi pangkat aku tinggi, pikir dekat sekarat dunia saja bahaya. Sampai masa jumpa malaikat maut, ambil nyawa baru berasa lah, tak dan cari bekal. Aku duk pikir tak pikir nak tambah ilmu, tak pikir nak tambah ibadat, tak pikir nak tinggal dosa. Ha aku duk pikir, ha aku nak tinggal. Macam mana aku nak cari duit banyak, duit banyak tinggal. Macam mana aku nak syok, syok sementara tak tak berkekalan. Macam mana aku nak duduk rumah besar, rumah mewah, rumah pun tinggal. Macam mana aku nak beli kereta mahal, kereta pun tinggal. Bukan tak boleh fikir hak tu, tapi kena fikir hak tu tak berkekalan. Hak berkekalan dengan kita peningkatan iman dan amal soleh. Alladzina amanu wa amilu salihat. Orang yang beriman dan beramal soleh itulah yang beruntung. Maka dalam dalam ayat ni kata istairo bis sabr was salat mintalah tolong kepada Allah di dalam menghadapi cobaan dunia untuk kamu lulus cobaan itu dalam menghadapi perjalanan akhirat untuk kamu pergi ke akhirat dengan berjaya dengan kamu memiliki dua sifat satu sabar dua sembahyang jaga sembahyang bagi elok pelihara sembahyang dengan sembahyang yang betul pasti sembahyang itu pencegah daripada perkara keji seperti mana janji Allah dalam suratul ankabut inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar ayat 40 lebih dalam suratul ankabut sesungguhnya sembahyang itu mencegah daripada perkara keji dan munkar dan sabar dalam ketaatan ini difirmankan oleh Allah dalam Quran Surah Taha Ayat 132 Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha Suruhlah keluargamu dengan semayang dan sabarlah kamu atas semayang menjaga sembahyang mengekalkan sembahyang mengekalkan qiyamul lail Walaupun sikit walaupun dua rakaat kerana Allah suka orang yang mengekalkan ibadat walaupun sikit. Ahabul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Dalam hadis Bukhari dan Muslim, Nabi SAW bersabda, "Ahabul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla." Amalan yang paling Allah suka itu ialah amalan yang dilakukan secara berkekalan sekalipun amalan itu sedikit. Mayang tahajud sikit ya, dua rakaat tapi tak pernah tinggal setiap malam kekal. Allah suka Allah, Allah. sedemikian. Ah uh, sabak dalam puasa. Sabak dalam berdoa. Sabak dalam berteman dengan orang yang baik. Kita baca dulu ayat dalam suratul Kahfi. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yada'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhah. Sabarlah kamu bersama orang-orang yang berdoa kepada Tuhan kamu. Di petang, di pagi dan petang hari ikhlas kerana Allah. Dan orang yang berteman dengan orang jahat, dia menyesai di akhirat. Di dunia Allah suruh berteman orang baik. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yada'una rabbahum. Sabar dengan mendampingi orang rajin doa siang malam. Orang rajin beramal siang malam. Jangan berteman dengan orang jahat. Berteman dengan orang jahat akan menyesai. Cerita dalam surah Al-Furqan ayat 28, ayat 29. Laitani lam attakhiz fulanan <Suluh> khalila. Laqad adallani 'aniz zikri ba'da id ja'ani. Laitani alangkah baik alangkah baiknya kalau dulu aku tak berkawan dengan kawan tu. Aku tak berkawan dengan kawan tu dalam Facebook, dalam grup WhatsApp, dalam peng, dalam kampung, dalam pengajian, dalam sekolah. Aku duk kawan di sekolah orang jahat, meng kampung orang jahat, grup WhatsApp orang jahat, dalam Facebook orang jahat. Akhirnya dia menyesal. Pasal dia duk kawan orang jahat. Apa dia kata? Laitani lam attakhidh fulanan khalila. Alangkah bagusnya kalau dulu masa aku hidup aku tak berkawan dengan kawan tu. Pasal apa kau aku dia menyesal. Laqad adallani 'ani dhikri ba'da idja'ani. Sesungguhnya dia telah menyesatkan aku daripada zikrullah setelah dia datang kepada aku. Masa aku duk kawan dia tak lagi ingat kat Allah Taala ingat kat dunia ah. Ya? Jadi aku siang malam ingat dunia, niat, dunia, usaha cari dunia. La bawa aku menyesai. Kawan dengan orang jahat. Jadi ayat ni suruh jangan cari orang jahat. Cari orang baik untuk jadi kawan kita. Yang ikhlas kerana Allah. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yada'una rabbahum bilghadati ghadati wal wajhah dan sabar ini dibaca selalu dalam wal asri di hujung surah tu wa tawasau bis sabri dan saling persan memesan dengan kesabaran wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri pesan berpesan dengan kebenaran dan saling berpesan dengan kesabaran yang tu cerita yang pertama Sabar dalam melakukan perintah Allah. Sabar dalam semayang. Dan ada lagi kisah dalam surah saffat tentang orang yang sabar dalam mentaati perintah Allah. Kenyataan Nabi Ismail alaihi salatu wasallam kepada anaknya Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Nabi Ismail kata, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin wahai bapakku wahai ayahku lakukan apa yang disuruh kepada engkau Allah suruh kamu sembelih aku silakan laku kerana ini perintah Allah satajiduni kamu akan dapati aku insyaallah termasuk orang-orang yang sabar dan kita baca hadis yang kita cerita dulu Tujuh golongan yang mendapat naungan Allah pada hari akhirat. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Ada tujuh golongan yang mendapat naungan Allah pada hari tidak ada naungan melainkan naungannya. Tujuh golongan yang Allah janji nak lindung tujuh golongan ini pada hari tidak ada sesiapa yang dapat melindung manusia pada hari akhirat kelak. Yang pertama al-imamul adil pemimpin yang adil yang sabar dalam mentadbir dengan keadilan. Yang kedua washabun nasha'a fi ta'atillah pemuda yang membesar dalam ketaatan kepada Allah sabar dalam melakukan ketaatan. Yang ketiga lelaki yang hatinya bergantung dengan masjid. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Seseorang yang hatinya terikat dengan masjid siang malam dia duk fikir nabi masjid untuk menunaikan sembahyang fardu di sana dia bukan hanya pi hari Jumaat bahkan lebih pada hari Jumaat seseorang lelaki yang digoda oleh seorang perempuan yang berpangkat dan cantik lelaki itu berkata inni akhafullah sesungguhnya aku takut kepada Allah taala dan beberapa golongan yang berbaki lagi. Semua tu orang-orang yang sabar di dalam melakukan perkara yang Allah suka. Dan dalam Quran surah Al-A'raf Allah berfirman, "Rabbana afrigh 'alaina sabran wa muslimin." Ketika tentera Islam melihat musuh takut lagi jumpa musuh cabaran menyebabkan kecundang tidak boleh bersabar Maka mereka berdoa, Rabbana afrigh alaina sabra. Ya Allah curahkan kepada kami sabar. Wa tawaffana muslimin dan matikan kami sebagai orang Islam. Dalam hadis kata, Al-Muhajiru man hajarassu wal-Mujahidu wal-man jahada hawahu. Hadis Imam Tirmidhi, Imam Ahmad dan lainnya. Orang yang berhijrah itu berhijrah mana orang meninggal meninggalkan. Orang yang berhijrah itu meninggalkan perkara buruk, orang yang berjuang itu berjuang lawan hawa nafsu. Berjuang melawankan hawa nafsu, meninggalkan perkara buruk, kita adalah orang yang berhijrah dan berjihad. Sebagaimana kisah mengawal diri daripada dosa itu yang telah difirmankan oleh Allah dalam surah Yusuf. Kesah Sayyidina Yusuf alaihi salatu wasalam mengawal dirinya daripada melakukan maksiat dengan perempuan imraatul aziz dalam surah Yusuf. Nabi Yusuf kata ma'azallah aku minta Allah lindung aku. Aku berlindung dengan Allah, innahu Rabbi ahsana maswaya. Sesungguhnya Allah itu telah melayanku, memberikan layanan baik kepada aku. Jadi Apabila aku diajak buat dosa, terasa nak buat dosa, orang suasana keliling aku mengundang dosa. Tak ada jalan lain nak selamat daripada dosa ini melainkan dengan pertolongan Allah. Maka dia baca ma'azallah, aku memohon perlindungan daripada Allah. Kita kena minta lindung kepada Allah selalu siang malam supaya kita tak terjerumus kepada perkara salah. Dalam satu doa berbunyi wala takilni ila nafsi tarfat ainin wala aqall min dalika ya ni'mal mujib. Jangan kau serahkan diriku kepada nafsuku walaupun sekelip mata atau kurang daripada sekelip mata. Wahai Tuhan sebaik-baik pemberi pem, sebaik-baik yang memustajabkan doa. Jadi disebutkan dalam ayat yang kita baca ni Inna Allah as sabirin. Sesungguhnya Allah berserta orang sabar. Allah berserta dengan semua orang. Ma'akul di ahad. Tapi kenapa disebut berserta orang sabar saja? Ma'iyyatun maksusah. Berserta yang khusus iaitu al-awun wal-iqasah. Iaitu berserta di sini dengan arti Allah Ta'ala akan memberikan pertolongan dan bantuan kepada orang yang sabar dalam melakukan ketaatan sabar daripada buat dosa sabar dalam menghadapi musibah yang dia tak suka. Sabar bersertanya Allah dengan semua orang itu bersama berserta di sudut maha mengetahui, maha berkuasa untuk buat apa saja kepada semua orang. Dan bersertanya Allah dengan orang sabar itu dengan erti Allah cinta kepada orang yang sabar. Allah cinta kepada orang yang buat taat yang buat yang fardu yang tambah yang sunat berdasarkan hadis Imam Bukhari wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu sentiasalah hamba-ku mendekatkan dirinya dengan buat-buat yang sunat-sunat sehingga aku kasih akan dia habis dah ayat yang kita baca hari ini ayat 153 surah al-baqarah menuntut kita minta tolong dalam semua pertolongan yang kita harapkan dengan kita mengisi masa dan hidup kita dengan dua sifat yang mulia satu bersifat sabar dalam tiga jenis kesabaran yang kita sebutkan sabar dalam melakukan ketaatan sabar mengawal diri daripada melakukan dosa maksiat sabar dalam menghadapi bala dan ujian dan sesuatu yang kita tak suka dan yang kedua dengan kita jaga semayang fardu tambah semayang sunat semua itu akan mengundang innallaha ma'as sabirin sesungguhnya Allah beserta orang sabar yakni pertolongan dan bantuan Allah diberikan kepada golongan yang bersabar insyaallah besok kita sambung ayat lain pula Allahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه بارك وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.